keadaan banjir di dalam negeri Terengganu, khususnya di daerah Kemaman, daripada segi perkhidmatan kesihatan. Dan pada keseluruhannya, aktiviti-aktiviti perkhidmatan kesihatan telah dijalankan dan diteruskan tanpa diputuskan di dalam keadaan banjir ini. Dan saya ucapkan tahniah kepada semua anggota kesihatan yang telah menjalankan tugas di dalam keadaan itu. Selain daripada itu, ada beberapa isu-isu tertentu. Salah satu daripadanya ialah pegawai-pegawai kesihatan sendiri menjadi mangsa banjir. Dan di dalam Kemaman sahaja, lebih daripada 584 orang daripada semua peringkat perkhidmatan kesihatan telah menjadi mangsa. Dan kita pun telah menghadapi masalah di dalam tiga klinik yang telah ditenggelami air daripada 3 sampai 6 kaki daripada satu-satu tempat, dan telah menghadapi kerosakan. Dan di dalam perbincangan pada hari ini, daripada segi prinsip, saya telah meluluskan keperluan mereka lebih kurang 2.2 juta ringgit untuk memperbaiki segala kerosakan dan untuk membeli peralatan-peralatan baru supaya mereka boleh menjalankan tugas mereka dengan penuh. Saya berharap di dalam 2 minggu yang daripada hari ini mereka boleh mula menjalankan tugas mereka. Dan saya pun mau memberi satu kata-kata yang istimewa dan khusus kepada 3 pegawai kesihatan yang semasa menjalankan tugas mereka di dalam bot yang membawa mereka, dan bot mereka sudah capsize dengan pegang kepada pokok, mereka berjaya untuk selamatkan diri, iaitu Dr. Nur Baiti Yusof, penolong pegawai perubatan Saiful Azri, dan jururawat Nurwati, yang ini hari kita telah beri sedikit penghargaan kepada mereka. Tetapi ini ialah satu perkara yang kita kadang-kadang menghadapi di dalam menjalankan tugas. Dan saya telah melahirkan pandangan kepada mereka, dan ini ialah untuk seluruh kementerian supaya kita boleh mengadakan pasukan-pasukan tertentu yang telah diberi lawat latihan secara awal, macam mana mereka boleh teruskan jalankan tanggungjawab mereka dan tugas mereka di dalam keadaan-keadaan yang berbeza seperti banjir dan sebagainya. So, itu satu perkara di peringkat kementerian kita akan ambil iktibar dan pastikan bahawa mereka diberi latihan yang sewajar supaya mereka boleh jalankan tugas mereka di dalam keadaan-keadaan yang berbeza ini.